eyeshadow collection nak nak pakai. Harry Potter atau Twilight? Ih, Harry Potter lah. Oh my god, Twilight. Seafood atau vegetable? Seafood, of course. Blusher atau mascara? Blusher kot. Singing or hosting? Hosting lah. I kalau nyanyi boleh hujan ni. You ada 100,000 dengan you sekarang, okay. Buy all my bills.